Yo, assalamualaikum. Welcome back to Reaction Channel. Alsif Meka. Apa khabar guys? Korang sihat ke tak sihat? Apa khabar? Khabar baik. Sawadikap. Kak Kungkap. So aku hari ni santai je. Sekarang dah pukul berapa lah. Nak masuk pukul 4 pagi. So aku dah buat lebih kurang 5 video. Dan aku dah schedulekan semua. Sehingga pada pukul esok pukul 9 malam pun ada. try lah eh. Okay. Apa pun aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang dah subscribe YouTube channel aku. Basically, aku perkenalkan diri aku, nama aku Meka. Alright, welcome back to my reaction channel. So, Hasif Meka. So, panggil je aku Meka. Ataupun Mac, ataupun Bro Mac. Itu pulang, it's up to you. Alright, first of all, aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang dah subscribe ke YouTube ini. Terutama sekali Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapura, ke tak kisahlah. Yang mana-mana saja, Borneo, Sarawak. So, aku dah start journey aku ni lebih kurang 2 tahun dah dalam ni. Dan everyone expect macam jadi YouTuber ni is as a macam impian masing-masing lah. Tapi sebenarnya yang bestnya kalau contohnya subscriber kau 1 million dan viewer kau pun 1 million ratus dan ribu. So aku punya pun viewer pun ribu-ribu macam tu je. Kadang-kadang pun ada yang ratus, ada yang puluh. But it's okay, keep going lah. Aku rasa kena maintain, sustain. Miracle will come lah. Alright. So apa pun, apa yang kita nak react ni. Right. So channel aku ni basically kita mostly kepada scenes rap lah. Alright. So aku banyak react lagu-lagu rap underground, local, Indonesia, Brunei, mana-mana yang ada lah, Sarawak, Sabah, tak kisah pun. Janji benda tu disuggestkan, insyaAllah lah aku akan cuba reactkan request ke apa ke. Aku akan cuba react. Sebabnya bila kita react ni basically this is macam ikhlas daripada aku. Sebab aku bukannya dalam scene. Mungkin ada orang yang reaction-reaction lain, diorang memang dalam scene rap. So diorang memang follow scene rap ni. Dan diorang pun rappers, ataupun diorang ada kawan-kawan. Aku pun kawan-kawan rap pun ada. Tak ada, aku tak ada kawan rap. So aku memang suka rap dari bangku sekolah lagi. So walaupun sekolah aku tak pakai bangku, tapi aku bangkulah eh. Alright, so kita nak buat dengar lagu Nakalus. Nakalness Bad Boy. Alright, brought by Kid Kenobi for the Man Iman official. Tak tahu, tak sure. So dalam 6 hari je dah berjaya kutip perhatian 85k views. Which is sangat bagus. Tahniah. Okay. So kita apa kita buangkan masa. Let's go, kita react lagu ini. Subscribe. Aku suka dia punya introduction, macam wording yang macam 4D macam ni, and then keluar. Mahal ni. This shit too easy. Yeah, back at the game with the top. Feel like I'm dreezing. Yeah, got nice on my side, even my second spawn. Top of your bimba. Put your like you heavy with the past timba. Showing the story of my nerd as a bintang. Money depan tunggu masa nak hilang. I made a bilang. This shit too easy. Rame and savage, shawty and saint. Rame busy now, I did it, got mad. But I could busy, just I do it again. Aku suka dia punya style, dia punya the way dia macam throw kan, dia punya confident level. Just like this. Bad boy kan. Call it again, slime in this shit and I started again. Even bunyi baru aku kill it again. Snakes more the snakes and it hits in again. Macam mana kau boleh confident dengan rambut kau eh? Aku tak boleh go sial. Ini kalau sekali pandang ingat bola ni. Ingat bola. Snakes and it hits in again. Snakes more the snakes and it hits in again.
macam gangster-gangster kan tu. Okay. Bad boy shake like kill, aku ten toes down. Ooh, aku suka part ni. Aku part ni aku suka. Bad boy shake like kill, aku ten toes down. Tawar tinggal speak the tempos down. Jangan cakap pasal business, kalau kau masih ringgit bukan pound. It's the bad boy worth the winners. Masa kau ringgit bukan pound. Jangan cakap pasal business, kalau kau masih ringgit bukan pound. Kalau kau masih ringgit bukan pound, so it's the bad boy worth the winners. Tali sayang dekat lost and found. Oh, bad boy worth the witness. Witness, tali sayang dekat lost and found. Tak boleh sign to lost and found. Okay, patut kalau nak nampak lagi macam bad boy, lu ada Ferrari belakang, Mercedes ke apa ke, BMW ke, Hummer ke, baru nampak bad boy. And then wanita ramai-ramai gelek-gelek. That's a bad boy. Aku, tapi apa-apa aku suka lokasi dia. Ini tengok nampak ni, Peaky Blinder kat belakang ni. Tempat ni kat mana eh? Macam style lah. Beat dia memang ngam. Serius gentle. Lu kena pakai headphone ataupun earbud ke apa ke, kau pergi dengar beat dia. Uff. Aku ten toes down. Bad boy shake kalau kill, aku ten toes down. Oh, the tempo's down, down. Pengulangan sahaja. Inilah aku cakap, macam mana kau ada confident buat rambut macam ni, boss? Hanya untuk MV saja ke memang lu keluar macam ni? Aku tak tahu. Bad boy, nakalas. Main man, promote main man. Mix emas by Sona One. Patutlah beat dia sedap sia. Produced by Sona One, guys. Directed by editor. Visual effect by. Nice one. Visual effect dia memang mantap. Give it film. Alright, so apapun untuk MV ni, aku memang salute. Satu, lighting pun salute. Daripada beat mixing semua aku salute. Memang sedap dengar, gila-gila memang sedap. Cuma kekurangan dalam MV ni adalah subtitle. So suara dia pun aku suka. Dia suara memang suara macho. But aku, expectation aku bad boy ni lagi bad. Faham tak? Lagi teruk lah. Bila kita cakap bad boy ni, dia teruk. So tadi tu nampak macam, it's not a bad boy, it's a coolest. Macam tu. Dia macam gentleman sikit lah. Macam gangster-gangster yang macam cool and tu kan. Apapun, shout out to Nakalness, bad boy. Right, shout out to siapa yang terlibat kat dalam tu, Sona One apa bla bla bla. Right, and then visual effect dia pun sangat baik, sangat baik. Alright, aku bagi 5 ha. Okey tak? Macam tak masuk kan. Apa-apa aku suka dengar. Kita boleh dengar lagi. Nak dengar lagi tak? Tapi takut kena copyright. Apa-apa, kita jumpa next reaction, guys. Assalamualaikum.